Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Ibu Rahmi. Nah, di video kali ini Ibu akan membahas materi tentang kaidah mujmal dan mubayyan. Apakah anak-anak Ibu tahu apa itu kaidah mujmal dan mubayyan? Nah, masuk kita ke pengertian kaidah mujmal. Mujmal menurut bahasa artinya global atau terperinci. Sedangkan menurut istilah, mujmal adalah lafaz yang belum jelas artinya, yang tidak dapat menunjukkan arti yang sesungguhnya jika tidak ada keterangan lain yang menentukannya. Contoh lafaz mujmal yang terdapat dalam surat Al-Baqarah ayat 228 yang artinya wanita-wanita yang ditalak hendaklah menanjeri atau menunggu 3 kali quru. Nah, maksud dari lafaz quru ini disebut mujmal karena mempunyai dua arti, iaitu haid dan suci. Nah, masuk kita kepada sebab-sebab adanya mujmal. Yang A itu kata-kata tunggal. Contohnya, 1. Isim, kata quru dengan pengertian suci atau datang bulan. Yang kedua, fi'il, kata kerja qala dengan pengertian berkata atau berfirman. Yang ketiga itu huruf waw yang menunjukkan huruf ataf. Yang keempat itu huruf ila yang menunjukkan gaya atau ma'a, berarti bersama atau dengan. Nah, masuk kita ke sebab-sebab yang B, iaitu susunan kata-kata atau jumlah atau takrib. Maksudnya adalah bentuk-bentuk ungkapan dalam Al-Quran atau hadis yang maknanya belum jelas atau sifat umumnya sehingga memerlukan penjelasan. Yang C, yaitu termasuk mujmal, ialah lafaz asing yang ditafsirkan oleh nas itu sendiri dengan arti yang khusus seperti lafaz Al-Qari'ah. Masuk kita kepada hukum lafaz mujmal, iaitu apabila terdapat perkataan mujmal baik dalam Al-Quran maupun hadis, kita tidak menggunakannya. Datang penjelasan seperti kata solat, zakat, haji dan lain-lainnya yang dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW tentang cara-cara melakukannya. Demikian pula tentang batas harta yang terkena zakat. Nah, masuk kita ke pembahasan yang kedua, iaitu tentang kaedah mubayyan. Mubayyan menurut bahasa itu penjelasan, sedangkan menurut istilah adalah mengeluarkan sesuatu dari tempat yang sulit ke tempat yang jelas. Maksudnya adalah lafaz yang jelas maksudnya tanpa memerlukan penjelasan. Masuk kita kepada macam-macam bayan. Yang pertama iaitu bayan dengan perkataan, iaitu maka wajib berpuasa 3 hari dalam masa haji dan 7 hari lagi apabila telah pulang kembali, itulah 10 hari yang sempurna. Maksudnya adalah lafaz 7 dalam bahasa Arab sering ditunjukkan dengan menggunakan arti lain untuk menjelaskan 7 yang betul-betul 7. Allah SWT mengiringi dengan kalimat 7 yang sempurna dan ditambah 3, itulah 10 yang sempurna. Yang B itu bayan dengan perbuatan. Dari Ibnu Malik Ibnu Wairis radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku sedang solat." Maksudnya adalah cara solat ini dijelaskan dengan perbuatan oleh Nabi Muhammad SAW, iaitu beliau mengerjakannya sebagaimana cara beliau mengerjakan sambil menyuruh orang-orang untuk menirukannya. Karena itulah penjelasan yang disebut dengan bayan dengan perbuatan. Yang ketiga itu bayan dengan isyarat. Maksud penjelasan ini diberikan kepada sahabat dengan mengangkat 10 jari beliau 3 kali, iaitu 30 hari, mengulangi sambil membenamkan ibu jari. Maksudnya adalah bahawa bulan hijrah itu kadang-kadang 30 hari, kadang-kadang 29 hari. Yang keempat itu bayan dengan meninggalkan sesuatu, adalah kedua perkara pada Nabi Muhammad SAW. Tidak wuduk kerana makan yang dipanaskan api. Maksudnya adalah sebagaimana yang menyatakan bahawa Nabi Muhammad SAW tidak berwuduk lagi setiap selesai makan daging yang dimasak. Yang keenam adalah bayan dengan diam, dan terdapat pada kisah Uwairmir Al-Jailani ketika bertanya kepada Rasulullah SAW tentang isteri-isterinya yang selingkuh. Maka Rasulullah SAW diam dan tidak memberikan jawaban pada tersebut. Hal ini menunjukkan tidak ada li'an. Setelah itu turunlah ayat tentang li'an. Kemudian Nabi Muhammad SAW bersabda, "Sesungguhnya telah diturunkan ayat Al-Quran tentang kamu dan isteri-isterimu," dan Nabi menjalankan li'an di antara keduanya. Maksud dari li'an ini adalah sumpah yang dilakukan oleh suami isteri
dan ketika suami menuduh isteri berzina namun tidak bisa menghadirkan 4 saksi. Lihat, ini terdapat dalam Quran Surah An-Nur ayat 6-9. Sekian materi dari Ibu, semoga bermanfaat. Ibu sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.